single. Okay, untuk 117 kali. Okay. This is last take, this best take ever. Tengok ni. Serious. Okay. Right. Kelakar tengok you. Tak, you perasan tak? Kat mana, kat mana? Oh, betul. Kat mana? Betul. Why? You betul. Why betul? Tak. Kenapa kat sini? Yeah, because semalam, I tak nak main ni. You nak main, so. Tak. Kenapa buat macam ni? Oh no, that's this one. Wait. Okay, you buat. Tak. You buat kau ni. Di mana 11 ni? You buat apa? Di mana 11? Kan 11 kali semua tu. Kenapa? Okay. Okay, buat. Is there? Buat. Okay. Is there? Kenapa you perlukan ni? Dia takkan punya apa-apa kan? Oh, ya? Ya, dia macam disable. Oh, ya, ya. Dia macam dia. Itu yang saya ketahui. Kenapa jari you banyak sangat? Gigih namanya. Okay, let's see the last thing. Yeah, done.